So alhamdulillah, Hafiz Syahrin telah berjaya menamatkan qualified P17 dan ini dia P1 QP1 yang telah berjaya Hafiz Syahrin. Dan hari ini Hafiz Syahrin pula akan berada untuk perlumbaan yang sebenar untuk merangkul kejuaraan, insyaAllah. Walaupun kakinya agak kelenguhan akibat daripada tergolek ya di European GP, masih boleh meneruskan pada hari ini.